Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya Mariam Zanaria Ibrahim. Fokus utama, pembinaan jambatan Bintulu Jepak kini mencapai kemajuan sebanyak 49.31%. Menurut Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas, perbincangan telah dilakukan bersama pihak berkaitan dalam menentukan kaedah untuk memastikan projek bernilai lebih RM466 juta itu akan siap menjelang hujung bulan Oktober 2024. Katanya pihak kontraktor juga telah mengatasi sebahagian besar isu kekurangan tenaga kerja yang dihadapi dengan membawa masuk pekerja asing dari negara China. So far the progress is satisfactory in spite of issue of COVID-19 and other issues of manpower. Tapi sekarang dia dah pick up and they are now ahead 0.66 from the schedule 49. Schedule 48.65. Saya melihat bahawa kalau semua perancangan-perancangan the work schedule being carried out according to the schedule, and now they are already solving the problem of manpower dari China. Jadi dengan itu saya yakin bahawa projek ini dapat berjalan dengan lancar. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita semasa melakukan lawatan kerja ke tapak projek tersebut di Bintulu pada Sabtu. Dato' Amar Douglas Ugah yang juga Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak menambah musim tengkujuh yang melanda pada bulan-bulan sebelumnya turut menjejaskan kerja-kerja pembinaan. Jelasnya lagi, memandangkan keadaan cuaca dijangka bertambah baik selepas ini, maka pihak kontraktor diminta meneruskan kerja-kerja pembinaan dengan lebih cepat sebelum musim hujan kembali pada penghujung tahun. Sementara itu, Persatuan Usahawan Maju Malaysia PUMM Sarawak adalah platform penghubung di antara industri dan kerajaan dalam membantu untuk memulihkan semula sektor ekonomi yang terkesan akibat wabak COVID-19. Menurut Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin, perlu ada libat urus berterusan antara kedua-dua pihak untuk membolehkan kerajaan memahami pelbagai isu yang dihadapi oleh industri dalam proses pemulihan. Katanya sokongan komuniti peniaga turut diperlukan bagi mengelakkan pencatutan berlebihan yang akan menyebabkan kenaikan harga barang dan membebankan rakyat yang kini sudah terkesan dilanda impak inflasi. Beliau berkata demikian dalam Malam Piagam Perhubungan PUMM Sarawak 2023 di Miri pada Jumaat. Dalam pada itu, Datuk Seri Lee juga mengucapkan tahniah dan syabas kepada PUMM Sarawak dan percaya golongan usahawan boleh melakukan perubahan positif kepada negara. Dibawa pula program Town Hall Anjuran Persatuan Penyelidikan dan Pembangunan Singai Sarawak, REDIMS, menjadi platform kepada komuniti Singai untuk berkumpul dan bersemuka bersama wakil rakyat bagi menyuarakan cadangan pembangunan di kawasan mereka. Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Henry Harry Jinep berkata, sememangnya menjadi hasrat beliau untuk mendengar sendiri cadangan, idea maupun kritikan yang membina daripada penduduk setempat kepada kerajaan melalui sesi soal-jawab di program tersebut. Menurutnya, setiap penduduk di kawasan itu berhak untuk berkongsi buah fikiran dan meluahkan permasalahan yang berlaku menerusi REDIMS, iaitu saluran yang tepat dan terus kepada wakil rakyat sekaligus mengeluarkan pelan induk untuk diselaras dengan rangka tindakan BAU atau BAU Blueprint dan Agensi Penyelarasan Pembangunan Greater Kuching GKCDA. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemberita selepas menyempurnakan program berkenaan pada Sabtu. Mengulas lanjut, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tasik Biru itu menambah, selepas penganjuran program Town Hall REDIMS itu, satu makmal akan diadakan bagi membincangkan hala tuju Singai secara menyeluruh dan komprehensif. Singai mempunyai penduduk yang ramai dan melalui NGO platform REDIMS, kita boleh melangkah lebih jauh. Sekiranya platform ini kukuh dan mendapat sokongan setiap orang atau penduduk Singai. So, inilah yang kita mau. Penduduk di Singai tidak mau ketinggalan kerana mereka terlalu lapat dengan bandar. Sekarang boleh dikatakan semi-urban. Dan apa yang dibuat di bawah, Singai tidak mau terlepas. Apa yang buat di Greater Kuching, Singai tidak mau terlepas. Jadi Singai sahaja yang tahu apa yang dia mau. Kalau kita tak buat di town hall seperti ini, kita tak tahu apa yang rakyat mau. Jadi rakyat sendiri yang akan bagi tahu dengan pihak kerajaan, dengan pihak rakyat, bagi tahu yang this is what we want. You cannot go and tell, oh, this is what you want. No, this is what we want. That is the important of having the land. Yeah.
Dalam kesempatan itu, Presiden Redeems, Datuk Peter Nansian Ngusi, merakamkan ucapan terima kasih kepada kerajaan terutama Datuk Henry yang memberi sokongan penuh terhadap program berkenaan. Redeem is very happy that we can play that part to help our people to coordinate all this thing for the good of our people. So we thank for everybody, especially the people themselves, who are proactive enough to come and decide and tell us what they want, so that we can our input to the government. Dalam part itu, Kerajaan Sarawak bercadang untuk menubuhkan sebuah studio mini di Sarawak seperti Iskandar Malaysia Studios IMS yang terletak di Johor Bahru. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Gerald Rentap Jabu berkata, beliau telah berbincang dengan Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, FINAS, Profesor Dr. Mat Nasri Ibrahim untuk menubuhkan studio mini seumpamanya di negeri ini. I was talking to Professor Nasir, Chairman of CEO of FINAS. We should have another film studio in Sarawak just to create, you know, like what they do here in Iskandar and Johor. Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa menghadiri tayangan perdana filem Rajah di Kuching pada Sabtu. Datuk Gerald menambah kerajaan menggalakkan dan akan cuba untuk membantu sebanyak yang mungkin dalam membangunkan industri ini kerana terdapat potensi besar untuk mempromosikan kekayaan Sarawak terutamanya dari segi perpaduan, kepelbagaian, keindahan alam sekitar dan kelestarian seluruh negeri. If you think about it, after 2024, by next year, I would say Pan Borneo is completed. We are so mobile. You can go anywhere. And also, the scenery, the scenes are so beautiful. And not only tourists can come, filmmakers can come, our people, the local people, don't have to make a big movie-length show. You can produce documentaries or even 3 minutes of YouTube. You know, this is where you're making money now. Sementara itu, Profesor Dr. Mat Nasir berkata, beliau telah berjumpa dengan Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Wong Peng untuk mencadangkan agar Sarawak memiliki studio mini seperti IMS. He told me that he already went to IMS and he's very convinced. And I think with proper planning, I think Sarawak should be able to establish or to have their own mini IMS. Because I propose a mini IMS because I think we need to look at the ecosystem. We need to have a good ecosystem so that the film industry in Sarawak can be developed. Paparan berikutnya, program Sihat Sarawakku akan menjelajahi 16 buah kampung di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Kedup bermula 4 Mac sehingga 22 Mac ini. Program saringan kesihatan secara percuma inisiatif kerajaan di bawah skim peduli kesihatan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM itu akan dikendalikan oleh kakitangan Benchmark Health selaku klinik panel dengan menetapkan Kampung Bunan Gegar sebagai lokasi pertama. Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak merangkap ADUN Kedup Martin Ben meluangkan masa hadir pada hari pertama program itu untuk melihat sendiri pelaksanaannya. Dalam ucapan ringkasnya, beliau berharap agar penduduk di kawasan Kampung Bunan Gegar dan Kampung Bunan Puno yang hadir menerima saringan kesihatan tersebut meningkatkan kesedaran terhadap penjagaan kesihatan masing-masing selaras dengan istilah mencegah lebih baik dari merawat. Antara perkhidmatan yang disediakan di program berkenaan adalah saringan kesihatan seperti ujian tekanan darah, indeks jisim badan BMI, ujian komposisi badan termasuk pemeriksaan fizikal. Selain itu, ujian darah dan air kencing disediakan hanya kepada yang layak di bawah program Sehati Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso dan golongan skim peduli kesihatan untuk kumpulan B40, Peka B40. Manakala, infrastruktur sekolah mubaligh di negeri ini yang sentiasa terjaga jelas membuktikan tanda sokongan berterusan Kerajaan Sarawak dalam menghargai sumbangannya kepada rakyat. Dalam masa sama, ia secara tidak langsung menunjukkan keprihatinan kerajaan yang mengamalkan toleransi dalam sebuah masyarakat yang berbilang kaum dan agama. Baru-baru ini, Kerajaan Sarawak telah menyerahkan peruntukan berjumlah RM5.9 juta bagi tahun 2022 kepada 49 sekolah mubaligh menerusi Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain, UNIFOR. Bantuan fasa terakhir tahun 2022 itu digunakan bagi menjalankan aktiviti-aktiviti sekolah, menaik taraf bangunan sekolah sedia ada di samping menyediakan kemudahan teknologi komunikasi dan maklumat ICT. Sehubungan itu, wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS mengambil peluang mendapatkan pandangan orang awam di sekitar Kuching mengenai perkara berkenaan. Sekolah tu baguslah untuk perpaduan di Sarawak tu. Ia boleh jadi contoh kepada negeri-negeri lain. Lepasnya, bagi kami langkah yang diperoleh oleh sidak kerajaan untuk menyokong sekolah macam tu adalah
untuk memupuk perpaduan mak bapa, orang-orang luar lah, orang ramai, sebab sikitnya dekat sekolah mobile tu agama pun jadi titik berat dia. Ya, untuk perkembangan anak-anak sedaknya lah, kami rasa kerajaan centralized macam semua sekolahnya si fokus dengan sikit sekolah tu. Masing-masing sekolah ada menyumbangkan macam banyak kejayaan. Kami rasa memang wajar lah kerajaan Sarawak beri bantuan dengan sekolah-sekolah mubalik yang ada di Sarawak tu. Seperti yang kita nanggar, banyak juga pemimpin-pemimpin kita yang dari Sarawak tu yang datangnya dari sekolah mubalik lah. Selaras dengan apa yang ada di Sarawak tu, kita ada banyak kaum dan bukan ada satu agama aja lah. So bagi kami satu benda yang bagus lah untuk kerajaan Sarawak beri bantuan dengan sekolah-sekolah kembali tu. Akak sebenarnya datang dari sekolah macam Tok Jua, and then lepasnya anak kakak pun bersekolah di sekolah macam Tok Jua. Kebaikan sekolah Tok adalah untuk mengeratkan lagi pelajar-pelajar pelbagai kaum di sekolah. Ya, mengeratkan silaturahim bermula daripada peringkat sekolah. Mengajar pelajar-pelajar supaya si resis, and then tahu bahawa Sarawak tu mempunyai pelbagai kaum. Akak menyokong penuh sumbangan yang diberikan oleh kerajaan Sarawak terhadap sekolah-sekolah mubalik tu. Tu adalah bukti kerajaan yang tidak meminggirkan sekolah-sekolah jenis macam tu. Okay, bagi kami satu petik usaha yang kerajaan mulak tu bagi membutuhkan dengan sekolah mubalik tu amat baguslah. Sebab sekolah mubalik tu mundi Sarawak nya semua agama ada dalam sekolah ya, semua kaum, semua jenis kaum. So kan tok memang bagus lah untuk siap bekalkan konsep apa kerajaan madani Arab dan kita kelak akan. Sekian edisi malam bersama saya Mariam Zanariah. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal UKAS.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. #menyebarfakta salam UKAS.